Untuk PRU ke-14, bilangan pegawai dan petugas yang telah dikenal pasti oleh SPR sehingga 20 hari bulan Jun 2017 bagi Negeri Selangor adalah seperti berikut. Pegawai pengurus 22, penolong pegawai pengurus 100 orang, pasukan penguatkuasa kempen pilihan raya 336, petugas 30,360, petugas pejabat pegawai pengurus 1,648, petugas uniform yang terdiri daripada PDRM, PGA dan ATM 4,537 dan lain-lain petugas termasuk kerani pemandu, pekerja-pekerja lain seramai 932 yang menjadikan jumlah keseluruhan bagi Negeri Selangor petugas-petugasnya ialah seramai 37,935 orang. Saya amat berharapkan agar semua pegawai pengurus dan penolong pegawai pengurus dapat memberi penekanan kepada petugas-petugas pilihan raya di bawah seliaan masing-masing untuk memberikan komitmen sepenuhnya dalam menjayakan pilihan raya pada kali ini. Yang berhormat Datuk, Datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan adalah dipohon untuk menjadualkan semula segala program yang telah dirancang bagi memberi laluan kepada pelaksanaan pilihan raya. SPR telah mengenal pasti tempat-tempat yang sesuai di seluruh Negeri Selangor untuk digunakan sebagai tempat bagi menjalankan urusan proses pilihan raya. Berikut adalah pecahan mengikut kategori tempat yang telah ditetapkan oleh SPR. Sekolah Kebangsaan 359, Sekolah Menengah Kebangsaan 162, Sekolah Jenis Kebangsaan Cina 88, Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil 48, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama 10, Institut Pengajian Tinggi 4 dan lain-lain, iaitu termasuk Dewan, Balai Raya, Tadika, Mini Stadium, Kompleks Sukan sebanyak 224 dan jumlah pusat mengundi 895. Jumlah tempat mengundi saluran 4,386. Suka saya memaklumkan bahawa Pejabat Pilihan Raya PPN Negeri Selangor yang terletak di aras 3 Kompleks PKNS Shah Alam akan dijadikan sebagai command center bagi urusan PRU ke-14 kali ini. Sekiranya yang berhormat Datuk dan Datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang dilantik sebagai pegawai pengurus dan penolong pegawai pengurus menghadapi sebarang masalah atau kemusykilan, bolehlah berhubung terus kepada PPN Negeri Selangor.